Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dalam video ini saya akan tunjuk macam mana kita nak save audience kita. Jadi akan datang kita bila kita buat ads, kita tak payahlah nak setting berulang-ulang kali setting yang sama banyak dia. Kita just masukkan sekali. Sekali je kita buat dan kita hanya pilih audience yang mana kita nak buat. Okey. First sekali apa kita buat ialah pergi ke Ads Manager dan di belah kiri ada audience insight. Okey, kalau tak ada anda kena pergi ubah setting Facebook anda kepada English US. Okey, klik di sini. Okey, dekat sini dia anda buatlah macam mana kita nak pilih audience kita hari tu. Macam mana, sorry, macam mana kita buat Facebook Ads, kita masukkan maklumat-maklumat audience kita kan. Okey, so kat sini kita boleh masukkan maklumat audience kita. Okay, katakan saya nak target beberapa buah negara. Okey, kita pun boleh buat untuk certain negeri, certain daerah, certain. Biasa kalau Facebook ni bandar-bandar lah. Okey, tapi kalau untuk contoh ni saya nak tunjuk kita boleh buat untuk beberapa buah negara. Okey. Anda boleh ubah. Benda ni boleh ubah je semua ya. Okey. So katakan nak buat Indonesia, US dengan Kuantan katakan. Okey, kalau negeri, kalau negeri, sorry, kalau bandar-bandar aje. Okey, satu negara. Okey, tapi saya nak kalau saya nak, sebenarnya saya nak buat untuk beberapa buah negara. Okey. Nah, yang ini tapi untuk yang ini nanti saya padam balik. Yang ini saya buat untuk beberapa buah bandar lah. Alright, saya padam balik, saya nak buat untuk beberapa buah negara. Malaysia. Okay, katakan saya ada produk international, so saya nak target negara-negara inilah. Okay, tapi kalau untuk bandar, okay, dia satu negara saja boleh. Okey, umur, kalau nak set, setkanlah umur, gender pun boleh. Interest pun boleh set berapa interest yang anda nak. Okey, kalau nak lagi detail buat advance. Saya nak tarik mereka yang boleh bertutur dalam bahasa Inggeris. Okey. Behavior. Okey. Alright. So ini yang saya sasarkan. Alright. So dah sudah saya save. Ini apa-apa namalah. Okay. Ini saya nak buat untuk sempena Ramadan, saya nak target international. Alright. Okay. So, dah sudah. Selesai. Lepas ni kita buat ads. Nanti saya tunjuk macam mana kalau kita buat ads. Okay. Okay, kalau buat ads, macam biasa, pergi create ads. Okay, kita promote kita punya Facebook. Ini contoh saja ya. Oh, silap. Sorry. So, kalau kita nak buat ads dekat setting kita tadi, kita sama juga. Kita pergi dekat audience
tadi. Ke audience insight ini, okey. Kamu juga pergi dekat audience insight dan kemudian klik open. Open. Lepas tu kita pilih setting yang mana kita buat tadi. Okey, yang kita dah save lah. Okey. Open. Lepas tu ke atas ni ada create ad. Okey, klik yang ini. Sorry, tadi saya salah. Okey, kalau anda guna power editor, power editor lah. Kalau tu contoh ni saya buat Facebook ads biasalah. Okey. Okey, kalau anda perasan kat sini semua setting kita tadi dah masuk. Kemudian kalau anda nak ubah edit apa-apa semua boleh edit balik. Okey, cuma anda tak boleh save lah. Okey, maksud saya tak boleh save tu maksudnya setting ni apa-apa kalau nak ubah, ubah dekat audience insight dan kemudian klik save. Okey, tapi katakan anda nak ubah suai, nak masukkan interest tertentu ke apa ke, so buat untuk particularly untuk iklan tersebut. Alright. So, buat setting ads macam biasa dan selesai. Alright. So, cuba dululah. Okay. Kalau ada sebarang soalan boleh tanya saya. Terima kasih.